¡Vamos!
வச்சிருவேன் என்னதான் பண்ணுறீங்க?
Malaysia, Yang Negeri, Ari Nandek, Tui, Ari, Sadis Kumar, Ayuli, Yerwamadi, Nenu Yali, Yerwamadi, RSK, Bilas Narakun, Yunda, Mahathir, Kami, Pertiki, Dari Kitarbi, Yunda Gerai, Terus Kepenyidikun, Yang Negeri, Arun Yaman, Anam Beli, Ilam Singgam, Yang Negeri, Purwa, Anam Tini, Ilam Mui, Yenggera, Ilam Arunai, Yang Negeri, Yang Negeri, Bila Kulisah Bapu, Tandu Lai, Tandu Kisah Bapu, Mumbai, Nanggali, Anam Beli, Terus. Yeah.
Last three.
சுபாஷ் சந்திர. சபாஸ்னா.